Sosial. Buat dah sekarang nama dah apa eh. Kau pernah dengar Diamond tu? Makan ke? Okay, tengok je lah. Okay, betul drone dia. Yang masuk tak tahu mana. Belakang ke? Drone lah yang pertama cerita Cik join kan. Tengok dulu insyaAllah. Kalau dah terror nak meracing nanti boleh join. Kan tak berani ke lah, cinematic je baru. Ok lah, nanti ada event apa-apa lagi kita akan datang lagi lah. Nah, ni dekat Bangi eh. Dekat Bangi diorang buat. Ok lah, not bad lah, meriah juga.